kita kena besarkan Allah Ta'ala. Tidak ada makhluk lain yang besar melainkan Allah. Makhluk lain kecil semua. Sebab tu kita dakwah senang, tak takut. Polis mari pun kita dakwah, askar pun kita dakwah, apa mari kita dakwah semua. Abdul Rahman berapa kali kena tangkap nak kata balai boleh. Kena tangkap nak kata balai boleh. Boleh tanya kata mu mari dakwah, siapa suruh mu mari? Dia jawab kata Allah suruh mari. Allah suruh mari, dia kata. Lepas balik. Lepas balik. Dia Allah ni bila kita besarkan dia, dia tolong kita lah. Tapi kalau kita besarkan hatu-hatu lah godoh kita. Orang duk makan dia hatu tu kerana dia besarkan hatu. Betul tak? Tapi kalau dia besarkan Allah Ta'ala, tak ada hatu pun dalam hati dia. Tak, sebab tu ada seorang mengajar. Yang kita tak boleh takut ke hatu tu. Hatu tak ada. Jangan takut ke hatu. Sudah mengajar tu lalu jalan nak balik rumah dia, tak ada kubur tapi jalan. Dia nak balik, dia ajak anak murid dia hantar. Dia kata, apa abang cari? Aku tak berani lalu tepi kubur. Masih dia takut ke hatu. Sebab tu tak boleh nak jadi orang dakwah.